Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas kita ada tengok mengenai macam mana revolution engine yang akan mengubah revolution tenaga dan akhirnya akan ubah landscape ekonomi dunia. Saya personally minat tengok perkembangan hydrogen fuel lah, FCV tu kan. Kalau tengok dekat tahun Toyota tu dia dah ada beberapa hydrogen station kan? Dan saya rasa benda ni akan ada potensi yang besar lah. Tapi kalau kita tengok sekarang ni, banyak company-company kereta banyak tengah lobby ke level negara kan, untuk compete kereta siapa yang dapat insentif cukai yang murah kan. Kereta siapa yang diiktiraf sebagai eco car, dia ni berubah ikut country juga kan. Kalau kita tengok kat India pun tak semestinya macam HV dia dapat cukai yang murah kan. So benda-benda ni sekarang persaingan yang sengit lah, level lobbying kan. Hari ni pula saya nak cerita macam mana sharing ekonomi ni boleh impact pada automobil industri. Sharing ekonomi ni kalau nak explain secara mudah, maksudnya kita share kita punya asset lah kepada orang lain kan. Kalau kita tengok paradigm dulu kan, dia nak security, dia nak own benda tu. Beli rumah own, beli kereta own, kita jadikan harta kita dan kita kena hutang lah kan. Tapi kalau tengok sekarang paradigm baru, terutamanya millennium lah kan, orang yang lahir lepas tahun 2000 ni, dia lahir dalam zaman yang serba ada. Rumah ada, kereta ada. Kebanyakan anak-anak muda ni keinginan, terutama kat negara-negara maju ni, keinginan nak own tu dah makin kurang. Tambahan pula dengan kemajuan digital teknologi yang menyebabkan boleh share kan. Contoh kereta Grab lah kan, kita boleh share kereta kita. Airbnb boleh share rumah kita kan. Menyebabkan ada satu layer sekarang ni start menggunakan sharing ekonomi. Dikatakan sharing ekonomi impact sangatlah besar. Kalau kita tengok carta kat sini 2013, sharing ekonomi sektor ni dia lebih kurang ada 10 sektor yang saiz dia lebih kurang $255 bilion. Dan kalau kita tengok dia ada 5 main area ni yang di mana ada kereta dalam dia, shared mobility ni. Dia anggarkan pada 2025 nanti dia market size dia akan jadi sampai $670 bilion. Dia berkembang lah hampir 2 kali ganda. Dan yang main impact tu termasuk kereta tadi akan share almost separuh, $335 bilion. Begitu besar sharing ekonomi ni kan. Kalau kita tengok sharing ekonomi platform dalam industri otomotif ni pun kita boleh divide kepada beberapa layer lah. Yang famous driver sharing lah kan. Contoh macam kalau tengok scale yang besar, Uber, Lyft kan. Kalau kat Malaysia Grab lah kan. Ada juga bukan servis yang menggunakan kereta sangat. Contoh macam Foodpanda, Gojek kan. Dia orang guna motor tapi dia jadi alternatif kepada kereta kan. Kurangkan keperluan kereta. Apa impact dia kepada car industry sebenarnya kan? Kalau kita tengok Michael Porter 5 Force, ni famous lah kalau kita belajar kompetitif strategi kan. Satu force ni dia kata trade-off substitute product. Maksudnya produk yang boleh menggantikan satu produk tu kan. Dan boleh dikatakan ada satu lagi yang dikatakan trade-off new entrants lah kan. So dua force ni wujud lah disebabkan oleh sharing ekonomi ni. Maksudnya dengan ada servis lain yang boleh menggantikan keperluan kereta, maksudnya orang akan kurang beli kereta lah. Dia tak mendadak kurang kan, tapi ada satu layer yang dia rasa dia tak perlu kereta dah, dia dah cukup dah. Kereta ni ikut orang juga, ada macam-macam niat ya. Ada nak bawa dengan family, ada yang nak pakai pergi kerja. Tapi dengan ada substitute service yang gantikan keperluan kita, maksudnya kita makin tak pakai kereta lah kan. Kalau kita selalu guna Grab, kita selalu order makanan kan, so kita makin tak guna kereta kita, kos tanggungan kita per guna kereta tu makin bertambah sebenarnya. Satu contoh, dia research ni, dia kata setiap satu kereta yang dia beli tu dia tak guna even 10% of the life tu, whole circle kan. Dia bayar insurans semua, dia bayar. Kereta dia most of time tidur dekat parking je kan. Kalau dekat gambar ni dia kata 8% je guna, so 92% lagi tidur kan. Itu tak kira kos yang lain kan. Kita nak repair lah, kita pay untuk kereta lah, insurans lah kan. Kos-kos ni diconsider sebagai opportunity loss lah, tak digunakan. Jadi kalau ada car sharing macam driver sharing tadi, katakan dia boleh tingkat keupayaan dia sampai 90%, maksudnya dia boleh cover 9 biji kehendak kereta tu. So maksudnya pembekal kereta ni, yang penjual kereta ni, dia orang akan kurang lah kan, 9 biji kan, dia boleh cover dengan sebiji je. So boleh diramalkan bila sharing ekonomi ni makin besar, penjualan kereta ni memang akan kurang. Satu lagi faktor penting adalah dia panggil the snowball effect. Maksudnya bila kita beli kereta tadi, kita kena beli kereta kan, kita kena bayar hutang, ada insurans, ada cukai, duit minyak kan, parking, tol lagi, maintenance kan. So semua kos ni akan di-share kepada pelanggan kan. Makin kurang kos yang ditanggung oleh owner tu sebab dia distribute kat rumah. Makin ramai makin guna, makin kurang kos dia kan. Malah dia ada keuntungan, sebab itulah banyak orang guna kan. Benda ni akan mempercepatkan lagi proses ni kan, sebab dia ada benefit kepada both side, owner, platform dan pengguna. Satu contoh lah saya nak bagi ya. Kalau kita guna car share ni, kita boleh beli ikut kemampuan kita je kan. Bank akan menilai kita punya gaji semua kan. So kalau benda ni bertukar kan, imagine duit tu
kita tak bayar-bayar kan, ada kat kita. Contohnya saya nak pergi date dengan wife saya ke kan, siapa nak dating dengan boyfriend girlfriend, dia mungkin dia boleh sewa, okey, dia nak sewa Mercedes ke, dia nak sewa even Rolls Royce ke kan. Mungkin dia nak sewa untuk satu hari, maybe 1 jam, 2 jam kan. Mungkin mahal sikit tapi banding dengan dia beli tak logik lah kan. So dia boleh hebat sikit. So bila dia nak pergi kerja, tak kisah dia naik kereta apa pun kan. Maksudnya pelanggan, pengguna akan ada pilihan kan. Sebenarnya saya pernah bincang dulu dengan seorang top management satu company kereta lah dekat Tokyo. Kita orang pernah bincang lah pasal benda ni kan. Dia cakap apa akan jadi kan. Contoh kan ada car maker macam Toyota, Honda, even kat Malaysia Proton kan. Kita kena beli satu jenis kereta kan. Bayangkan kita boleh pilih. Dekat Jepun dia ada kedai rental video CD lah, dan dia orang juga ada buku. Staya famous lah, saya balik Jepun tahu. So dia cakap kat saya, bayangkan kalau Mahathir pergi Staya ni, dia cakap, dan Mahathir kan beli satu video macam kita beli Warner Bros kan. Takkan kita nak sewa DVD Warner Bros saja, kita tak beli production lain. Mesti kita campur kan. Kita ikut suka kita lah tengok kan, ikut suasana kan, ikut mood kita kan. Macam tu juga company-company kereta sekarang ni pening lah kan. Toyota dia buat kereta Toyota, Honda buat kereta Honda kan, Proton buat Proton. Macam mana dia nak bagi satisfied untuk semua pengguna kan. Dia orang ada dilema kat situ kan. Mungkin future dia cakap ada company yang lain yang kumpulkan kereta dia orang, sewa kan. Kali ni saya takkan cerita autonomous drive kan. Tanpa bila autonomous drive masuk, lagi akan jadi cepatlah benda ni kan. Kalau kita simpulkan, kita dapat tengok lah kan, bila banyak platform-platform yang datang, memang keperluan nak own kereta tu makin berkurang dan berkurang kan. Termasuklah tadi kan, kita cakap pasal enjin kan, elektrik kan. Bila elektrik makin banyak, ada lagi perubahan. Kita tak cakap lagi pasal pengangkutan awam kan. Bandar sekarang makin maju kan, banyak new public transport lah kan. So benda-benda ni bila maju, memang susah nak beli kereta. Tambah kereta sekarang banyak menyebabkan pencemaran. Dulu daripada 100 tahun lepas kereta ada, orang tak pernah calculate cost pencemaran ni kan. Orang yang bawa kereta tak bayar cost. Kalau kat Jepun dia panggil gaibu cost, external cost. Sebenarnya dia ada cost, cuma kita tak bayar. Mungkin future anak cucu kita kena bayar kan, untuk mengurangkan pencemaran. Secara automatically benda ni akan jadi satu limit lah. Dia akan di marketing kereta tu daripada laris kan, dia kena slow lah kan. Apa car maker semua kena buat kan. Dia orang pun dah fikir kan. Kalau tengok daripada few years lepas kan, ada perkataan mobility as service, kereta as a product kan. So company-company banyak kena shift. Dia orang nak tukar mindset. Dia orang fikir service. Dan service ni pula bukan kereta kan, dia fikir sebagai mobility. Disebabkan car maker ni dia orang ada masing-masing punya kelebihan. Boleh buat enjin, boleh buat badan kereta kan. Macam mana nak guna teknologi ni, capability ni untuk masuk ke dalam mobility as service. Sebenarnya dia bagi MaaS lah, MaaS. Mobility as service ni baru lagi lah. Kita boleh cakap daripada 2018 macam tu. Konsep tu dah mungkin 3 tahun lepas macam tu. Tapi saya tengok even company besar macam Toyota pun sekarang lah tengah hangat. Macam mana nak buat satu platform yang boleh share semua transport sekali kan. Bukan takat kereta je, daripada basikal dan kereta api kan. Even kapal terbang kan. Macam mana kita nak share dalam satu platform yang sama, dan kita nak bagi AI tu plan untuk kita kan. Teknologi semua salah satu lagi challenges untuk company-company kereta sebenarnya. Kat Malaysia tak dengar lagi kan, tak dengar kata Proton buat benda-benda macam ni. Tapi kalau tengok Toyota, kalau kat US yang famous Tesla kan, boleh kata semua company lah, Mercedes semua, dia orang memang fokus macam mana nak fikir as a ecosystem. Mobility tu as a service. Maksudnya dia kena masuk ke dalam smart city lah kan. Dia kena gabungkan. Maksudnya dia kena ada sistem-sistem lain, dia orang kena gabungkan lah satu platform, dan information tu di exchange. Last kali dia akan benefit pengguna town tu sebenarnya. Dikatakan market size untuk MaaS ni pada tahun 2023 around $181.25 billion size market dia. Besar kan. Dan dikatakan setiap tahun ni around 33% akan grow kan. Dia akan grow dengan cepat. So kita akan nampak perubahan yang mendadak di seluruh dunia. Kalau kita tengok contoh MaaS yang famous lah, first saya nak share Toyota lah. Saya rasa dia menarik sebab dia memang buat macam-macam. Toyota ni dah di restructure dia punya companies lah. Dia dah create satu company baru, dia panggil Toyota Connected. Connected ni dia buat macam-macam platform lah. Yang ni kita akan bincang pada video yang akan datang. First memang dia nak share information antara kereta, dan dia juga buat macam e-pallet kan, kereta kecil-kecil tu boleh bawa orang secara autonomous kan. Dan dia cuba create API sistem yang boleh gabung dengan sistem-sistem lain. Toyota juga dia collaborate dengan Uber. Uber kan dah ada platform car sharing kan. Future dia orang nak integrate dengan automation lah. Kereta tu drive tanpa ada driver kan. Satu lagi secara menyeluruh, kita tengok Toyota dia dengan SoftBank, dia buat satu company kan, Monet. Monet ni dia tengah buat platform lah yang gabung bukan kereta saja, as a mobility, logistik, medical kan, semua dia gabung. Dan ni pun tengah jalan lah kan. Future kita tengok nak pergi satu tempat, AI akan assist kita. So on the spot kita just use daripada bicycle, kereta api semua, kita just guna handphone kita je, kita naik sampai on time, balik on time. So benda ni dalam eksperimen lah. Even kat Japan pun sekarang Toyota tengah
tengah buat guna taksi. Taksi dia join dengan company KDDI. Dia orang tengah buat macam platform. Dia orang guna data macam cuaca, and then dia check public transport kan. Sekarang dah ada online kan. Tengok availability bus ke kereta api semua. Dia tengah gabung kan, tengah buat test dengan taksi. Toyota juga dia ada buat dengan Grab kan. Banyak eksperimen yang tengah berjalan sekarang. Satu lagi contoh yang menarik saya nak share adalah Tesla. Baru-baru ni kita tengok dia beli satu company kan, dia buat tunnel, the boring tunnel tak silap saya. Dia nak buat satu konsep macam bandar-bandar yang saya buat macam New York kan. Dia nak buat kereta tu masuk dalam tunnel, pom pecut 120 km macam tu. Dia macam guna autonomous driving mode juga. Dengan tu dia nak kurangkan masalah trafik. Yang saya rasa menarik, dia cakap transport tu pergerakan dia 2D kan. So dia nak jadikan 3D. Untuk buat 3D ni dia kena masuk bawah tanah. So yang ni pun salah satu pemikiran di luar kotak kan. Benda ni memang menarik lah kan untuk kita semua kan. Dan memang kita nampak dia akan mengubah kan. Dia akan innovate cara masa tu kan. Masa kita akan lebih valuable kan. Masa akan datang. Okey, saya rasa untuk setakat ni dulu. Pada video yang depan saya nak ceritakan mengenai autonomous driving ni kan. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera.